bawah satu kali. Hana. Hold. Set. Dari situ tangan dekat pinggang kamu tu terus je tangkis atas higher block. Hana. Hold. Set. Tangan dekat sebelah pinggang tu terus je bawa tepi telinga kamu terus inner block. Hana. Hold. Set. Okay, tangan dekat pinggang tu terus je bawa outer block keluar. Hana. Hold. Set. Okay, tangan dekat pinggang tu terus je naik atas kejap, lepas tu turun bawah lower block. Hana.